Masyarakat muslimin rahimakumullah. Saudara kaum muslimin, tidak berhenti daripada kata-kata ketika khatib sedang baca khutbah. Menurut hadis Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang bermaksud, barang siapa berkata-kata ketika khatib sedang baca khutbah, walaupun dengan kata diam sekalipun, niscaya luputlah pada jemaahnya. Dari itu, marilah sama-sama kita diam, dengar dengan taat, mudah-mudahan kita boleh rahmat. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqullah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah yang perselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikan kepada kitab Allah, ini Al-Quran dan As-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik yang bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan menghuraikan tajuk hidupkan malam nisfu Sya'ban. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, sesungguhnya kedatangan bulan Sya'ban ini amat dinanti-nantikan oleh orang yang beriman, kerana di dalamnya terdapat malam yang dinamakan malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban ini bermaksud malam pertengahan bulan Sya'ban, iaitu pada malam ke-15 Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban ini merupakan antara malam yang mempunyai banyak kelebihan. Antaranya terdapat keampunan bagi mereka yang memohon keampunan, serta penerimaan doa bagi mereka yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Ghafir ayat 60 yang dibacakan pada awal khutbah tadi, yang bermaksud, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya hanya orang yang sombong takabur daripada beribadah dan berdoa kepadaku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina. Selain itu, pada pertengahan bulan Sya'ban ini juga dianjurkan kepada kita untuk memperbanyak melakukan amal ibadah, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Majah daripada Sayyidina Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang bermaksud apabila malam nisfu Sya'ban, yakni pertengahan bulan Sya'ban,
maka solahlah pada malam harinya dan berpuasalah pada siang harinya. Sesungguhnya rahmat Allah turun ke langit bumi pada saat itu ketika matahari terbenam. Kemudian dia berfirman, adakah orang yang meminta ampun kepadaku, maka aku akan mengampuninya. Adakah orang yang meminta rezeki, maka aku akan memberi rezeki. Adakah orang yang mendapat hujan, maka aku akan menyembuhkannya. Adakah yang begini dan adakah yang begini hingga terbit fajar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Namun begitu, masih terdapat segelintir pihak tertentu yang masih mempertikaikan amalan lazim yang dilakukan oleh umat Islam pada bulan Syaban, seperti puasa sunnah, membaca surah Yasin, berzikir, bertahlil, beristighfar dan amalan-amalan lain. Mereka beranggap amalan yang dilakukan pada bulan tersebut tiada nas yang menyuruh berbuat demikian. Sesungguhnya pandangan mereka adalah tidak berdasar sama sekali dan tidak benar serta menyimpang daripada pegangan ahli sunnah wal jamaah. Hal ini dikatakan demikian kerana amalan-amalan yang dilakukan pada bulan Syaban merupakan salah satu cara untuk umat Islam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Terdapat beberapa hadis mengenai fadilah dan kelebihan bulan Syaban ini. Antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, iaitu Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Dia bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, saya tidak pernah menyaksikan banyaknya puasa Tuan pada lain-lain bulan seperti di bulan Syaban." Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, itulah bulan Syaban di mana ramai manusia lalai mengenainya, yaitu di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Ini adalah bulan yang segala amalan diangkat kepada Tuhan pemilik sekalian alam. Maka aku amat suka kiranya amalan aku diangkat ketika aku sedang berpuasa. Dalam hadis yang lain juga yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Majah, Ibn Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, Allah Subhanahu wa taala melihat makhluknya pada malam nisfu Syaban, kemudian mengemukakan semua makhluknya kecuali orang yang syirik dan juga orang yang bermusuhan. Selain itu, Al-Imam Syafi'i rahimahullah dalam kitabnya Al-Um berkata bahawa doa mustajab adalah pada 5 malam, yaitu malam Jumaat, malam Aidul Adha, malam Aidul Fitri, malam awal bulan Rajab dan malam nisfu Syaban. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, di negeri Johor, bagi memastikan umat Islam tidak terhasut dan terpedaya dengan golongan yang cuba mengeluarkan dan mempertikaikan amalan pada malam nisfu Syaban, maka Jabatan Kuasa Fatwa Negeri Johor yang bersidang pada 23 November 2015 telah membuat keputusan bahawa berdasarkan kepada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wajar bagi umat Islam untuk tidak melepaskan peluang mengambil dan merebut rahmat serta memanjatkan kesyukuran di atas limpahnya nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tak terhingga pada malam tersebut. Jabatan Kuasa Fatwa berpendapat bahawa meraihkan malam nisfu Syaban dengan melakukan berbagai ibadah yang membawa kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan keampunan adalah sunnah. Oleh itu, umat Islam dalam mengambil peluang dan kelebihan yang ada pada malam tersebut dan meningkatkan amalan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun tiada amalan khusus untuk diamalkan pada malam nisfu Syaban,
Namun umat Islam digalakkan melakukan amalan yang bersesuaian untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti solat sunat taubat, berdoa, berzikir, beristighfar, membaca Al-Quran, membaca surah Yasin, berselawat, bersedekah dan berpuasa sunat di sepanjang siang hari. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, justru mengakhiri khutbah pada kali ini, member ingin mengingatkan kepada jemaah sekalian, janganlah kita terpengaruh dengan pandangan yang mengatakan amalan yang dilakukan pada bulan Sya'ban merupakan bid'ah yang sesat. Marilah kita bersama-sama secara istiqamah menghidupkan malam nisfu Sya'ban yang akan tiba nanti. Semoga amalan dan ibadah yang kita lakukan sepanjang bulan Sya'ban ini akan diterima dan mendapat ganjaran serta keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hadid ayat 21, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardis samai wal ard uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha' wallahu dzul fadlil azim. Maksud, berlumba-lumbalah kamu yang mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat syurga yang bidangnya seluas segala langit dan bumi, yang disediakan bagi orang yang beriman pada Allah dan Rasul-Rasulnya. Yang demikian ialah limpah kurnia Allah diberikan kepada siapa yang dikehendakinya, dan Allah sememangnya mempunyai limpah kurnia yang besar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya mu'azzizat ta'i'in wa fitna li ta'atika ajma'in wa tub 'alaina wa 'alal muslimin waghfir dhanba man yaqulu astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyati wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man tasalat 'ainun min nadar wa udhunun bi khabar. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha fi ma amara wa antu amma nahakum anhu wa zajar. Wahai hamba Allah, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat jualah sebenarnya tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam suratul Ahzab ayat 56, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, yakni memberi segala penghormatan dan kebaikan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kamu padanya serta ucapkan salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala
semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu an, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, dan sahabat-sahabat kita yang sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhum. Sesungguhnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, isteri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semata-semata hingga hari kiamat. Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, biarkanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkan apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa itu bala bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar zakat, wakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada keturunan negara Islam dan raja-rajanya, khas kepada Abdi Al-Haris Al-Syariatik, Sultan Ibrahim dan Almarhum Sultan Iskandar, Sultan dan Pertuan bagi negeri dan jajaran Talujo Darul Ta'zim, pada Raja dari Sufyah binti Almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, pada Tengku Ismail Ibn Sultan Ibrahim, Tengku Mak Tujuh dan Cipuan Besar Khalidah binti Mustamam, paduka putera-putera dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. Allahumma a'inal Islam wal muslimin wa dhulil kafar wa mubtali sayyati wal musyrikin wa kula man huwa aduwwid din. Allahumma farij humumal muslimin wa qidayna 'anil madinin wa sin al khalasal masjunin waj'al hadha balada aminan mutma'innan wa hayyan wa sa'ir biladil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna wa zurriyatina wa usulana wa afrana jannatal ma'abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.